Alright. So, kita nak bincang habiskan, okay, soalan tutorial untuk 4.4 dan 4.5 ni. So, sebab soalan ni tak banyak, okay, sebab gabung dua-dua subtopik ni cuma ada 8 soalan, which is dua soalan metallic bond tu kita dah jawab masa hari Isnin hari tu. Okay, so tinggal 6 soalan subjektif dan juga soalan objektif lah. Okay, so kita tengok soalan yang pertama. Okay, soalan pertama dia tanya kita what are intermolecular forces? So saya nak tanyalah kan. Intermolecular forces ni saya dah inform daripada hari Ahad. Hari Isnin pun saya ulang lagi. So saya nak tanyalah. Saya nak tanya Adam Fatih, ada Adam Fatih? Ya Puan. Adam Fatih, apa yang awak faham tentang intermolecular forces? Bilik nota, jangan tak bilik. Intermolecular force, attractive force between molecules, macam attractive force between molecules macam satu positif satu negatif dipot attract each other. Apa yang satu positif satu negatif tu? Apa elektron negatif, elektron negativity. Yes, tapi apa benda force apa tu? Okay, tak apa. So thank you. So Adam tadi bagi tahu intermolecular forces ni adalah attractive forces between molecules. Okay. So saya nak tanya saya nak tanya Aiman Daniel. Ada tak Aiman Daniel kat sini? Ada. Aiman Daniel, apa contoh-contoh intermolecular forces ni? Contoh dia. Hydrogen bond. Pandai, hydrogen bond lagi? Van der Waals forces. Van der Waals forces. Bawah Van der Waals forces tu ada berapa lagi forces? Ada dua. Apa yang dua tu? Dipole-dipole lagi? Dengan London dispersion. Pandai. Okay, very good. So London dispersion forces. Okay. So ini apa yang kau nak beritahu lah. So harapnya awak dah boleh ingat lah siapa yang tak ingat tu. Okay. So soalan B dia kata, alright, what are dipole-dipole forces and explain how dipole-dipole forces cause molecules to be attracted to one another. Rasanya ni dalam nota ada, tapi saya nak kawan awak explain juga. Okay. Kawan nak bagi jawapan. Kalau kawan awak boleh share sikit lagi bagus kan jawapan dia. Tapi malam ni mesti tak ada orang yang nak volunteer untuk share screen dia ke ataupun share jawapan kan. It's okay, saya panggil orang. Syifa Damia ada Syifa Damia? Ada. Okay, Syifa Damia nak tolong explain ke saya tak apa dipole-dipole forces dan macam mana dipole-dipole forces tu boleh berlaku? Yang macam mana tu kan, maknanya kita kena bagi example kat dia tu ke apa? Tak bagi example pun tak apa. Awak just bagi generally macam mana dia berlaku. Oh. Untuk dipole-dipole tu. Kalau dipole-dipole forces tu attractive force antara between polar molecules. Maknanya between polar molecules. Ya. Yeah. Dia ada kat situ kan dah positive force of jadinya one molecule attract negative pull of another molecule. Maknanya kalau untuk positive pull tu dia attract negative pull untuk untuk another molecule yang lain. Alright, so maksud awak macam ni, kita ada molecule yang macam ni and then dia akan attract dengan the molecule positive macam ni. Alright, betul. So ini adalah dipole. Okay, good.
Thank you Shifa. So ini adalah dipole dipole forces. So maksudnya kalau awak nak jawapan yang lebih panjang, yang lengkap dalam nota saya dah ada. Okay. Dalam nota saya jawapannya lengkap sikit lah. Kita tengok sikit. Okay. Kalau awak nak bagi dengan example pun boleh, tapi kalau awak nak bagi secara general pun boleh. Okay, contoh yang awak cakap, kalau awak tukarlah kira ni tak ada HF molecule ni, awak kata polar molecule possess permanent dipole moment in which the partially negative charge is at more electronegative atom and the partially positive charge is at less electronegative atom. Okay, yang kedua awak cakap adjacent molecules line up so that the partially negative charge of the molecule is as close as possible to the partially positive charge of its neighboring molecule. Okay, tapi pertamanya awak kena explain apa itu dipole forces. Yang ini. Okay, lepas tu baru awak explain yang tadi tu. Okay, very good. So itu dipole forces. So ada tak yang tak faham tentang dipole forces lagi? Ke semua dah jelas? Jelas. Okay. So untuk London forces. London forces ni saya nak tanya, ada tak sesiapa yang tak jelas? Kalau tak saya nak panggil je orang. Kalau ada yang cakap, oh Miss saya tak jelas, saya boleh explain. Ke semua jelas? Miss, okay. Saya tak jelas. Ha. Takut Haris dia cepat-cepat cakap, takut aku sebut nama dia. Okay, so Haris Daniel tak jelas. Okay, tak apa. So yang ini saya explain. Okay, so soalan ni dia kata, explain how London forces arise between non-polar molecule. Okay, kejap. Saya buka nota tadi. Okay. So kalau ikut nota kita, okay. So bila soalan tanya explain how London forces, awak kena bagi tahu London forces tu dia caused by apa. Okay, so London forces ni dia basically caused by motion of electron in a molecule or atom. So dia ni bukan saja berlaku dekat non-polar molecule, tapi boleh berlaku, dia memang akan ada juga dekat polar molecule, ion dan atom. Okay, tapi basically yang kita biasa explain adalah menggunakan polar molecule lah. So untuk polar molecule dia lagi senang nak explain. Okay, tengok eh. Kita tengok untuk non-polar ni, untuk bromine molecule. So dalam bromine molecule ni kalau awak tengok, dia punya distribution of electron dia sama. Okay, equal. Okay, sebab dia bukan polar kan, jadi dia punya electron distribution tu samalah untuk belah sini dan belah sini sama. Okay, tapi okay, electron ni dia tak stay saja dekat satu tempat tau. Elektron ni juga dia bergerak-bergerak macam gini, bergerak pergi sini, sini, sini. Tapi dia kekal lah, dia punya distribution tu samalah. Tapi, okay, bila dia bergerak-bergerak tu kan, this elektron dia bergerak di sini, bergerak di sini kan. At that time, okay, pada masa yang dia bergerak tu, okay, kita panggil instant of time lah kan. Pada masa yang dia bergerak ke sini tu, okay, ada time yang electron distribution lebih banyak dekat satu belah sini. Okay. Sebab tu tadi dia kata London dispersion forces ni caused by motion of electron dalam molekul. Okay, walaupun dia non-polar molekul, tapi sebab molekul tu dia bergerak, okay, daripada kiri ke kanan, okay, dia constantly move, okay, from one side to the other side. Okay, so maksudnya bila ada certain time tu, akan ada satu time yang di mana elektron lebih banyak dekat satu side yang sini, contohnya. Okay, macam ni. So bila ini berlaku, dia jadi kita panggil temporary dipole ataupun instantaneous dipole. Okay, so instantaneous dipole ni, okay, adalah salah satu nama untuk temporary dipole. Maksudnya dipole tu ada tapi buat sekejap saja. Pada masa itu saja di mana yang electron distribution yang tak balance. Okay, so untuk yang ini kita panggil dia instantaneous dipole. Okay, so bila instantaneous dipole ni tadi, okay, so bila instantaneous dipole ni tadi, bila dia bergerak, ada dekat dengan ada molekul yang sejenis dengan dia,
okay, dia akan pengaruhi orang yang sini juga untuk ada dipole. Okay, so orang yang ini pun akan ada temporary dipole. So kita panggil dipole tu adalah induced dipole sebab dia di-induce oleh instantaneous dipole tadi. So dua-dua ni adalah temporary dipole. Maksudnya dipole tu pada masa itu saja. Okay, so dekat sini the partially negative of instantaneous dipole ni bila dia ada force, attractive forces dengan the positive side of induced dipole punya molecule, kita panggil this forces is London dispersion forces. Okay, so maksudnya London dispersion forces ni adalah attraction between temporary dipole, dipole yang ada time tu. Okay, whereas untuk dipole-dipole punya forces, dia berlaku between polar molecule yang ada permanent dipole. Boleh faham tak? Sekarang saya dah faham. Oh, sekarang saya dah faham eh. So saya nak Haris Daniel tenangkan balik boleh? InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh. Okay, saya tak nak sekarang. Saya nak nanti, tiba-tiba nanti saya nak tanya naik kuliah nanti kan. Saya panggil Haris Daniel. Saya nak dengar lah apa maksud London Dispersion Forces. Time tu awak boleh jawab eh. Okay. Saya cuba menghafal. Oh, janganlah hafal. Yang penting faham. Dia tak boleh hafal. Okay. So jelas tak untuk dipole-dipole dengan London Forces? Jelas. Okay, very good. Okay, so sekarang ni kita dah habis soalan nombor satu. So sekarang kita tengok soalan nombor dua. Okay, soalan nombor dua ni dia agak taklah complicated. Tapi awak kena tahu step-step nak jawab soalan ni. Okay, kita tengok soalan ni. Okay, dia kata identify the strongest intermolecular force present in the pure samples of the following substance. Okay, maksudnya sekarang ni yang kita dah belajar adalah London dipole-dipole dengan hydrogen bond. Okay, so sekarang ni untuk kita tahu types of intermolecular forces yang ada dalam molekule ni, apa benda penting yang kita kena tahu this molecule punya apa orang kata character, dia punya characteristic of molecule. Okay, tadi kan kita belajar kan dipole-dipole dia between apa. Okay, untuk London dispersion between apa kan. So saya nak tanyalah untuk kita tahu types of intermolecular forces dalam molecule tu, apa yang kita kena tahu? So, polarity. Positif, negatif. Pandai. Polarity. So macam apa polarity tadi? Tanis ke? Siapa-siapa yang tekat? Good. Okay. Polarity. Okay, so kita nak tahu what is the intermolecular forces present dalam molekul tu, first kita kena tahu polarity diorang apa. Okay, so kalau kita nak tahu polarity dia apa, maksudnya kita kena lukis dia punya structure dia lah. Structure dia according to Vesper lah kan, sebab kita nak tengok dia punya lukisan tu dia punya shape dia macam mana. Betul? Okay, so kita tengok. Kita tengok untuk Cl2 dulu. Okay. So untuk Cl2, so kalau kita lukis Cl2, kita tahulah lukisan dia, kita tak perlu nak buat panjang-panjang pun, kita boleh tahu Cl2 macam ni. Okay, so saya nak tanya, Cl2 ni dia polar ke non-polar molecule? Tasha? Ya. Tasha, Cl2 polar ke non-polar? Polar. Pola? Pasti? Ada pasti? Nampola. Nampola. Okey, saya nak tanya Tasha. Kenapa Tasha kata dia nampola? Tasha kata dia nampola. Kenapa Tasha nampola? Kenapa? Siapa boleh tolong Tasha? Same atom. Dia pola negatif. Same atom. Loaded for negativity. Polar bond. Tak ada negativity.
Okay. Betul lah tu, semua jawapan tu betul lah. Ada yang kata dia same molecule, same atom. Ada yang kata dia tak ada different in electronegativity sebab dia punya electronegativity sama. Okay, betul. Dua-dua jawapan tu betul. Okay, sebab okay, Tasha dengar eh. Sebab kita punya chlorine molecule ni, dia made up of same atom. So bila dia made up of same atom, dia tak ada different in electronegativity. That's why dia non-polar molecule. Dia tak ada dipole moment. Okay, dia tak ada dipole moment. So sebab apa? Dia has no difference in electronegativity. Okay, so sebab tu dia non-polar. Okay, so kalau dalam non-polar molecule, apa sahaja intermolecular forces yang boleh ada dalam molekul tu? London dispersion forces, betul. So, dia hanya ada London dispersion forces. Okay, so maksudnya dia hanya ada tu je. So, soalan dia kata, identify the strongest intermolecular forces. So, strongest pun London dispersion forces. Okay, so ini pun strongest IMF dalam molekul Cl2 ni. Okay, so kita tengok yang kedua B. So B kita ada SO2. So macam mana bentuk SO2? Siapa boleh explain kat saya, describe dengan saya macam mana bentuk SO2? Yeah? Soalan tadi mereka sudah explain. Soalan tadi dia suruh kita identify and then dia suruh kita explain. So kita dah explain lah yang kat sini. Okay, soalan ni sebenarnya simple je, tapi awak nampak perkataan explain kan. Dalam chemistry ni kalau point yang penting ada tu dah kira betul lah. Cuba tengok apa yang saya explain. Okay, soalan dia suruh kita identify strongest intermolecular forces. So maksudnya kita kena tahu dia punya polariti. So kita dah tahu dah polariti dia, dia non-polar molecule. So dalam non-polar molecule, types of intermolecular forces yang ada hanyalah London dispersion forces. Okay, sebab dia non-polar molecule. Okay, ini awak kena buat ayat sendiri lah. Kalau awak tak nak buat ayat sendiri, kalau saya nak buat ayat sesuatu panjang lah kan. So saya bagi poin penting. Okay, so dekat sini, this molecule dia cuma ada London dispersion forces sahaja. So maksudnya strongest intermolecular forces yang ada untuk molekul ni London dispersion forces lah. Okay, so saya bagi poin penting kat sini. Awak boleh buat ayat awak sendiri lah. Boleh tak? So yang explanation tu yang kita identify non-polar. Yes, maksudnya. Betul. Okay, miss. Alright. Okay, so itu untuk Cl2. So sekarang untuk SO2, siapa boleh describe kat saya macam mana bentuk SO2 ni? Ada S kat tengah, lepas tu ada dua lone pair. Dua lone pair macam ni? Bukan, satu lone pair. Satu lone pair pula? Ada dua elektron. Lepas tu ada dua yang group pair. Dia sambung dengan O. Double. Tu, betul. Tak silap saya, lagi sebelah pun double. Tak pasti. Apa pun. Lepas tu ada dua lone pair kat setiap O. Okay. Betul lagi. Okay. Sebab kita tahu sulfur dia adalah atom yang boleh ada more than 8 valence electron. So dia boleh expand dia punya octet. Okay, so SO2 structure dia macam ni. So kalau awak tengok structure ni, dia punya shape dia apa sebenarnya? V shape, pandai? So dia V shape. Okay, so dia okay, so dia V-shape. Okay, so V-shape ni dia polar ke non-polar? Ingat lagi tak? Polar, pandai. So dia polar molecule. Okay, sebab dia punya shape dia ada lone pair kan. So dia tak simetri.
Okay, so dia polar. So kalau polar, apa types of intermolecular forces yang exist? Dipole. Tu saja. London dispersion. Pandai. London dispersion forces pun exist dalam polar molecule. Okay. Ini kita cakap yang exist tu. Okay, so sekarang dia tanya strongest intermolecular forces. So kita kena carilah strongest. So strongest yang mana? Dipole-dipole ke London? Dipole-dipole. Pandai. So ini strongest. So kalau awak nak jawab soalan macam ni kan, awak nak buat macam ayat boleh, awak nak buat table pun boleh kan? Table yang macam ada molecule, polarity, types of intermolecular forces exist, strongest intermolecular forces, buat table pun lagi senang pun okey. Okay, cuma saya malas nak buat table, so saya explain macam ni je lah. Okay, tak ada masalah. Chemistry ni simple, tak macam biology masa sekolah dulu kan. Okay, asalkan awak ada point penting, ayat tu lengkap. Bukan ayat lah, maksudnya perkataan yang awak tulis tu lengkap lah, bukannya short form kan. Dah betul jawapan awak. Okay, so tak ada masalah. Okay, next kita tengok C. Okay, CO. Ah, CO ni senang. Okay, CO shape dia macam mana? Betul, CO? Tiga. Triple bond. Okay, macam ni. Okay, so CO ni dia polar ke dia non-polar? Polar. Pandai. Okay, kenapa dia polar molecule? Sebab dia ada difference in electronegativity lah. So oksigen ni dia lagi more electronegative compared to carbon. So dia ada dipole moment dekat sini. Okay, so dipole moment dia towards ni lah, towards oksigen. Okay, so dia ada dipole moment kat situ. Alright, so bila dia polar molecule, sama juga macam atas lah. So intermolecular forces that exist ada dua, dipole dan juga London dispersion forces. Saya buat short form boleh? Awak tulis penuh, saya buat short form. London dispersion forces. Okay, so yang kat strongest dekat sini of course lah dipole forces. Okay, and then next kita tengok D, CH2Cl2. Okay, D, CH2Cl2. Okay, so dia punya shape dia lebih kurang macam ni lah. Okay, C. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay. Alright, so ini awak boleh tahulah ni polar ke non-polar ni. Cik Amsha, ada tak Cik Amsha? Ni orang-orang yang ada, baru nak cakap ini orang-orang yang online tapi tidur. Ni tak pola. Tak pola? Kenapa tak pola? Positif negatif, pola. Kenapa dia pola? Explain. Sebab H+. Plus. Betul? Ya. Siapa nak tolong Amsha? Difference in electron. Difference in electron negativity. Tak silap. Apa-apa? Okay, seorang je. Saya nak Syarul Amin. Kenapa Syarul Amin? So, pola sebab dia kan ada difference in electron negativity. So, kalau kita buat yang tanda pola tu, macam H pergi ke C, lepas tu H lagi satu pun pergi ke C, lepas tu dari C pergi ke Cl. Macam tu lah saya rasa. Pandai. Okay, so dekat sini kan sebenarnya CH ni dia bukan polar bond pun, sebab kan saya explain hari tu kan, dia punya difference in electronegativity sangat kecil. So kita tak kata CH bond ni dia polar bond. Okay, maksudnya yang ada ni adalah C dengan Cl lah. So sebabnya kita ada difference in electronegativity between
C dengan CL ni. So kita ada resultant dipole moment kita not equal to zero. Okay, that's why dia polar molecule. Okay. So bila dia polar molecule, sama jugalah case dia. Okay, IMF exists adalah dipole-dipole forces dan juga London dispersion forces. So yang ini yang strongest. Okay, Amshar boleh faham tak tadi kenapa dia polar molecule? Faham, faham. Saya nak cakap tu tadi, spinning takut. Yelah, yelah. Okay. Alright, so yang ini HF ni, tak ada masalah lah. HF ni awak tahu dia polar juga. Okay, so kalau dia polar, dia punya exist dipole-dipole dan juga London dispersion forces. Dan yang strongest adalah dipole-dipole. Okay, next. Siapa? HF. I think I made a mistake. Hydrogen pun ada. Yeah, pandai Tanis. Tanis entah. Okay, so dekat HF ni dia polar molecule. Okay, tapi kat sini dia ada H dengan F. Okay, so dia ada hydrogen bond. So yang ada dekat sini IMF yang exist ada tiga. Okay, dia ada dipole-dipole, dia ada London dispersion forces, dia ada hydrogen bond. Okay, sebab apa dia boleh form hydrogen bond dengan fluorine of HF. Yang apa ni, contohnya macam ni lah, susah nak cakap. Macam ni, ini, yang ini. Okay, so yang ini adalah hydrogen bond. Okay. So dia ada hydrogen bond, so dia yang strongest. Siapa yang strongest? Hydrogen bond. Hydrogen bond lah. Okay. Alright, good. Okay, last kali kita ada CH3OCH3 dimethyl ether. Okay, CH3OCH3 ni polar ke non-polar? F ni. This one. Polar ke non-polar? None. Suhaila je, Suhaila. Suhaila senyap je. Ini saya. CH3OCH3 ni polar ke non-polar? Polar. Polar, pandai. Okay, dia polar. Okay, sebab dia ni ada lone pair. So kalau dia ada lone pair, dia polar. Okay, lone pair dekat mana? Lone pair dekat oksigen. So dia polar, okay? Okay, so dia polar molecule, so sama juga macam tadi lah. Dia ada yang exist ada dipole-dipole dan juga London dispersion forces. So ini yang strongest. Okay, so settle untuk soalan nombor 2. So soalan nombor 2 ni jelas ke tak jelas? Miss? Ya, saya. Sebab apa dia polar? Sebab apa dia polar? So dia ada lone pair kat sini, sayang. Oh, sebab tu je. Ya, yeah. So kalau lone pair molecule, dia adalah polar. Okay. Lagipun, kalau tengok kat sini, okay, kita lukis CH3OCH3 ni. CH3OCH3. Okay, so kalau tengok kat sini. Okay, dekat sini kita ada, Allah. Okay, dekat sini kita ada apa ni, polar bond sebenarnya. Tapi dekat sini juga dia ada lone pair. Lone pair. Okay, so bila ada lone pair, okay, dia jadi polar molecule. Okay, sebab kalau dalam saya punya apa dia tu, saya punya flowchart tu kan, saya kata kalau sekejap, saya punya flowchart ke? Dalam nota saya, saya rasa saya ada detail dekat situ. So kalau molekul tu dia ada lone pair, okay, dia polar molekul lah. Okay, tapi kalau molekul tu tak ada lone pair and dia ada same terminal atom dan juga dia punya shape dia symmetrical, jadi dia non-polar. Okay, so awak tengok balik flowchart yang saya bagi hari tu.
Okay, so ini untuk soalan nombor dua. Ada lagi soalan sebelum kita proceed ke soalan nombor tiga? Tak ada? Okay. So, kita proceed. Okay. Kita masuk soalan nombor tiga. Okay, soalan 3A. Dia kata, give the factors that influence the strength of Van der Waals forces. Saya nak tanya, saya nak tanya Aiman Hakimi ada? Aiman Hakimi? Ada. Ada. Aiman Hakimi boleh bagi saya tiga factors that influence the strength of Van der Waals forces. Apa Aiman? Hello. Size polarity. Aiman dah nak jawab. Saya nak tanya Khairul Azhar, ada Khairul Azhar kat sini? Khairul Azhar 1, Khairul Azhar 2. Ini geng-geng tidur kan, yang online tapi tidur. Muhammad Firdaus? Muhammad Firdaus. Yang gambar kucing ni. Nick pun? Ah, nasib baik. Saya baru nak cakap ni geng-geng tidur online. Okay. Muhammad Firdaus, apa factors that influence the strength of Van der Waals forces? Tiga. Molecular size, polarity of molecule dengan molecular shape. Pandai. Thank you. Molecular size, polarity of molecule dan juga molecular shape. Okay, so polarity of molecule ni kita tahu dia untuk dipole forces. Okay, and then molecular shape ni adalah untuk non-polar yang ada comparable size. Okay, tapi dia tak suruh explain kan, dia suruh give factors je, so tak perlu explain lah. Okay, kita tengok soalan nombor B1. Soalan dia kata, which molecule has higher boiling point? Explain. Okay, so kita yang pertama. Okay, yang pertama ni saya explain dulu, and then yang 2, 3, 4 saya akan ask someone to explain lah. Okay, kita tengok. Between C4H10 dan juga C3H8, which one has higher boiling point? Okay, so untuk kita tengok siapa yang ada higher boiling point, kita kena tahu dia punya intermolecular forces dia. Okay, awak tahu? Okay, sekejap, tak ada space pula. Tak apalah, saya contoh kat sini. So, intermolecular forces, dia punya strength. Okay. Strength of intermolecular forces. Okay. Siapa yang paling weakest? Siapa yang paling weakest intermolecular? London dispersion. Yes. London dispersion forces is weaker than dipole forces is weaker than hydrogen bonding. Okay, so ni awak kena tahu. So maksudnya, siapa yang ada strongest intermolecular forces, dia ada highest boiling point. Yang ada weakest intermolecular forces, dia ada lowest boiling point. Okay, so maksud sekarang ni, awak kena identify dulu pertama apa intermolecular forces yang ada dalam this molecule. So untuk C4H10, dia ni dia ada intermolecular forces yang apa? Apa intermolecular forces exist kat sini? C4H10. London dispersion forces sahaja. Sebab apa? Sebab dia non-polar molecule. Pandai? Okay, so dia ada London dispersion forces. How about C3H8? London juga. Sama, sebab dia non-polar, jadi dia cuma ada London dispersion forces. So untuk London dispersion forces, kita tak pakai faktor polarity ni. So maksudnya kita hanya tengok faktor dua ni saja.
So kita tengok factor molecular size dan kita tengok factor molecular shape. Okay, so sekarang ni kita tengok factor molecular size. So kita tengok dia punya molar mass dia. Molar mass of this molecule. Bila kita kira, okay, 12 kali 4 campur 10, kita dapat 58 gram per mol. Okay, ni molar mass dia. Ataupun kita panggil molecular weight dia. Okay, untuk C3H8, kita kira-kira kita dapat 44 gram per mol. So this molecule, size dia, kita boleh compare dia ada quite a difference in dia punya size tu. Okay, so kita akan ambil faktor yang pertama. Kenapa kita tak ambil faktor molecular shape ni? Okay, pertama kalau kita lukis dia, okay, dua-dua shape dia straight chain. Okay, yang kedua, sebab kalau kita nak guna molecular shape ni, kita boleh guna bila dia punya size tu comparable. Apa maksud comparable? Dia punya size tu, dia punya difference in molar mass tu tak besar. Contohnya, difference dia between 2, 3, 4, 5 macam tu je. Okay, kiranya senang cerita bawah 10 lah. Kalau difference dia bawah 10, maksudnya kita boleh kata dia punya molecular size tu comparable. So, kita tak boleh pakai first factor. Kita kena ambil the third factor which is molecular shape. Okay, tapi since this example, dua-dua punya difference ni quite big. Okay, so dekat sini kita ambil faktor molecular size. Okay, so dekat sini kalau awak nak ambil faktor molecular size, awak kena explain. Okay, so dekat sini molecular size dia lagi besar daripada C2H8. So kalau molecular size lagi besar, maksudnya London dispersion forces pun lagi stronger. Okay, remember, okay, untuk London dispersion forces, kalau size lagi besar, okay, lagi stronger. Sebab apa? Dia punya surface area dia lagi besar. Bila dia nak ada apa tu forces between molecule kan? Maksudnya lagi besar lah dia punya London dispersion forces tu compact tu yang ni kecil sikit. Okay, ada kena mengenai juga dengan surface area, okay? Okay, so dekat sini kita boleh kata nak explain apa point yang kena ada. Okay, yang pertama awak cakap dulu. Okay, yang pertama awak bagi tahu siapa yang ada higher boiling point. So kat sini C4H10 dia ada higher boiling point than C3H8 because, okay, explain lah kenapa. Pertama sebab dia punya molecular size. Okay, awak buat ayat penuh lah, saya buat ayat tak penuh. Okay, molecular size of C4H10 is higher ataupun larger than C3H8. Okay, so disebabkan itu dia punya London dispersion forces is stronger. So London dispersion forces, sekejap eh, saya gilip. Okay, so dekat sini, so London dispersion forces in C4H10 is stronger than in C3H8. Okay, so soalan tanya kan, siapa yang ada higher boiling point? And this will explain kan, so awak boleh buat ayat macam ni lah. Ataupun kalau awak nak bagi sebab dulu, baru awak bagi conclusion siapa yang ada higher boiling point pun betul, tak ada masalah. Ikut awak mana-mana, tapi kena ada this point. Okay, next, kita tengok untuk number 2 ni. Okay, saya nak tanya Syazwani dan Syazwani. Ya, yeah. Okay, Syazwani, saya nak awak compare between these two molecule kan. Apa yang awak kena identify untuk tahu intermolecular forces yang ada dalam these two molecule? Okay, tak clear soalan ni. Tak clear soalan saya. Okay, soalan saya tanya. Saya tanya, okay, untuk awak tahu siapa ada higher boiling point, awak kena tahu intermolecular forces, betul tak? Ya, ya. Yeah. Okay, so kan saya dah explain kita punya strength of intermolecular forces ni. Okay, soalan saya, untuk awak tahu
intermolecular forces yang present dalam this molecule, apa yang awak kena identify mula-mula? Dia dari London, dia punya London. Yes, awak kena tahu London ke, dipol-dipol ke ataupun hydrogen bond, betul tak? Tapi macam mana awak nak tahu? First kali, saya explain dekat yang kita buat dekat soalan 2 tu. Apa yang kita kena identify? Dapat tak Syazwani? Okey, tak apa Syazwani kita. Siapa yang boleh tolong Syazwani? Molekular. Polariti. Dia pola ke tak pola? So saya ulang lagi sekali. Okey, untuk awak tahu soalan boiling point ni banyak dalam exam. Okey, saya ulang sekali lagi Untuk awak identify dia punya boiling point of the molecule, siapa lagi tinggi, siapa lagi rendah, awak kena identify intermolecular forces yang ada. The strongest in, apa ni, awak kena cari dulu IMF yang exist. Okey, lepas tu awak kena identify yang strongest. Sebab tu soalan 2 ni dia wujud. Soalan 2 ni wujud, okey, sebab dia nak bagi awak basic knowledge untuk identify strongest IMF, okey, strongest intermolecular forces. Sebab awak kena tahu strongest IMF ni sebab awak boleh gunakan untuk identify boiling point siapa yang paling tinggi. Okey. So dekat sini, kalau soalan bagi awak dua molekul macam ni, pertama sekali awak kena identify dia punya molekul ni dia polar ke dia non-polar. Sebab dari situ awak boleh tahu apa intermolecular forces yang exist dalam molekul tu. Okey, boleh faham tak Syazwani? Ya, faham. Okey. So sekarang ni kita ada C2H6 dengan CH3F. So kalau kita tengok kat sini, C2H6 ni dia polar ke dia non-polar? Non-polar. Dia non-polar. Okay, very good. So dia non-polar. Okay, so non-polar dia cuma ada London dispersion forces. Okay, and then CH3F? Polar. Very good. So dia polar. So maksudnya dia ada London dispersion forces, dia ada dipole-dipole. Tapi yang strongestnya adalah dipole-dipole. So kita ambil kira yang inilah yang strongest. Okay, so dekat sini kita tengok dia punya molecular mass dia. Okay, so molecular mass dia comparable jugalah kan. Tapi sebabkan kita ada kita tahu yang this molecule dia polar, this molecule dia non-polar, so this molecule dia ada dipole-dipole forces, which is stronger than London dispersion forces. So bila this molecule dia ada dipole-dipole forces, which means that dia ada higher boiling point. Dia ada higher boiling point compared to C2H6. Okay, so kita nak explain lah kenapa CH3F ni dia ada higher boiling point. So, okay, saya buat ayat yang lagi satu Yang tadi tu saya bagi tahu ayat yang macam ni dulu kan. Sekarang saya nak buat ayat yang ini last sekali. Okay, tak kisah ayat awak macam mana pun, tapi yang penting, poin penting tu kena ada. Okay, so yang pertama awak cakap, okay, both molecules, okay, have comparable molecular size, but CH3F is polar molecule. Okay. Yang kedua, saya bagi ayat lengkap sikit is non-polar molecule. Okay, thus CH3F has stronger dipole
dipole forces. Compared to C2H6. Okay, boleh buat dalam kurungan lah. Weaker London dispersion forces. Hence, CH3F has higher boiling point than C2H6. Okay, lebih kuranglah ayat dia macam ni. Okay, yang penting awak kena ada point yang penting, iaitu awak kena bagi tahu CH3F ni polar molecule. Okay, C2H6 ni non-polar molecule. So sebabkan itu, CH3F ni dia ada stronger dipole-dipole forces compared to C2H6 yang cuma ada weaker London London dispersion forces. So that's why CH3F has higher boiling point than C2H6. Okay, boleh faham tak semua? Boleh. Okay. Very good. Okay. Kita, kalau kita habis lambat sikit, okay ke? Okay. Okay. Kita tengok Cl2 pula. Between Cl2 dengan C4H10. Okay. So, kita tengok Cl2 dengan C4H10. Saya nak tanya, siapa yang saya nak tanya lagi ya? Fairuz Hazami ada? Fairuz Hazami? Ya, yeah, hello. Ya, yeah, miss. Okay. Hello, hello. Okay. So, Fairuz Hazami. Okay. Yeah. So, saya nak tanya klorin ni dia polar ke dia non-polar? Klorin dia non-polar. Anjay, nasib baik. Okay, C4H10? Dia polar. Polar? Eh. C4H10? Non-polar. Aduh, sakit jantung aku. Bukali aku nak jawab soalan ni. Non-polar. Okay. So dekat sini. Okay, thank you. Okay, so dekat sini kita ada dua-dua non-polar. So dua-dua dia non-polar. So kita tak ambil faktor polarity. Okay, sebab dua-dua non-polar. Okay, so kita tengok faktor apa? Molecular size dengan molecular shape. So kita tengok dulu faktor yang molecular size dulu. So kita tengok untuk Cl2 dia ada 71 gram per mole. Okay, C4H10 58 gram per mole. So quite nampak besar lah. Okay. Kalau kita tak boleh nak guna faktor molecular shape lah. Okay, sebab size dia besar. Okay, untuk Cl2 compared to C4H10. So dekat sini saya nak tanya. Apa siapa nak tanya? Alif Ashraf ada? Alif Ashraf. Alif? Ya, miss. Ya, miss. Okay, so Alif, agak-agak awak siapa yang ada higher boiling point dekat sini? Cl2. Yes, very good. So kenapa Cl2 ada higher boiling point? Kenapa Alif Ashraf? Cl2 ada higher boiling point yang awak cakap tadi. Dah, senyap dah. Sebab dia ada bigger molecular ataupun size. Okay, so nanti awak explain sini lah ayat macam tadi lah. Okay, and then kita tengok between BR2 dengan ICL. Okay, saya nak tanya Afiq Syazwan ada? Afiq Syazwan? Afiq Syazwan? Oh, Afiq Syazwan. Oh, ni geng tidur. Syahira Ibrahim, ada Syahira Ibrahim? Ya, yeah, meja. Okay, saya nak tanya Syahira. Between bromine dengan ICL. Okay, agak-agak awak faktor apa yang kita guna untuk compare dia punya boiling point? Polarity. Ya, pandai. Kita guna faktor polarity. Sebab apa? Bromine ni non-polar.
Okey, ICL ni dia pola. So pola molekul dia ada dipole-dipole forces compared to non-polar, cuma ada London dispersion forces. So dia ada higher boiling point compared to bromide. Okey, very good. So soalan nombor tiga ni ada sebarang soalan before kita move on? Clear. Clear eh? Tak ada masalah eh? Okay, next question number 4. Okay, describe hydrogen bond. Ha, ini saya tak perlu bagi tahulah dalam nota dia. Okay, dalam nota dia kita tengok. Kita imbas kembali maksud hydrogen bond mana. Ha, ni. Okay, so hydrogen bond maksud dia adalah attractive forces between hydrogen atom which is covalently bonded to NOF in one molecule and NOF of a neighboring molecule. Okay. Alright. So itu untuk maksud hydrogen bonding. So tengok soalan yang seterusnya. Okay, dia kata ethanol with a molar mass 46 gram per mole boils at 78 degrees Celsius. Whereas water with a molar mass of 18 gram per mole boils at 100 degrees Celsius. Why? Explain why. So dekat sini, kalau kita tengok daripada faktor size dia, okay, size ethanol lagi besar, 46 gram per mole. Water kecil je. Sepatutnya ethanol dia kalau ikutkan lagi kuatlah dia punya higher lah dia punya boiling point. Tapi tak, water lagi ada higher boiling point. Okay, kenapa? Siapa boleh bagi tahu saya kenapa water dekat sini ada higher boiling point compared to ethanol? Hydrogen bond. Ada hydrogen bond. So ethanol dia tak ada hydrogen bond. Water lagi banyak. Pandai. Water lagi banyak. Okay. So dua-dua ada hydrogen bond. Ini ada hydrogen bond. Water pun ada hydrogen bond. Cumanya dekat sini, ethanol ni dia boleh form less. Dia boleh form less hydrogen bond compared to water. Okay, so dekat sini dia boleh form less hydrogen bond. Ni dia boleh form more hydrogen bond. Ini dia boleh form dekat setiap penduru. Kira ni macam I think forward for hydrogen bond. Satu molekul tu dia boleh form 4 hydrogen bond. Compared to alcohol, rasanya boleh form 2 ke 3 je hydrogen bond. So kurang lah daripada water. So sebab itu, okay, disebabkan water molecule ada more hydrogen bond, dia perlukan more energy untuk overcome the forces. So that is why dia ada higher boiling point. Okay. So ini explanation ni awak kena bagi tahu sebab dia boleh form more hydrogen bond and then sebabkan dia perlukan more energy to overcome the hydrogen bonding, that is why dia ada higher boiling point. Sorry. Macam tu je awak explain. Okay, so itu untuk question number 4. So jelas tak untuk soalan nombor 4 ni? Dia simple je sebenarnya. Okay tak? Jelas. Okay, very good. Next, question number 5. Okay, so question number 5 kat sini kata, based on the intermolecular forces present, predict the relative boiling point of each of the substance below. Arrange each series of substance in order of increasing boiling point. Maksudnya daripada weaker, daripada lowest boiling point kepada highest boiling point, increasing. Okay, so maksudnya bila kita nak susun boiling point of this molecule, pertama, step pertama kita kena identify dia punya polarity molecule dia. So bila kita tahu dia punya polarity, okay, kita boleh tahu strongest intermolecular forces yang ada dalam molecule tu. Okay, so kalau dia, contohlah dia dua-dua non-polar, so kita boleh tahu based on dia punya molecular weight ataupun molecular mass, siapa yang lagi kuat dia punya intermolecular forces. So pertama kita ada propane. So propane, CH3, CH2, CH3. So kalau kita lukis propane, dia lebih kurang macam ni.
Okay, and then dimethyl ether CH3OCH3. And then kita ada etanol CH3CH2OH. Okay, so untuk propane, untuk propane, nurin. Oh, nurin. Ada tak nurin? Nurin Aida Roslan. Hello, hello. Tak ada. Saiful Nizam, ada Saiful Nizam? Pun tak ada. Najwa, ada Najwa? Pun tak ada. Nabil, ada Nabil? Ada. Okey, Nabil. Propane pola ke non pola? Kalau tengok saya punya lukisan ni. Non. Non pola, pandai. Dimethyl ether, Nabil? Pola. Pola. Very good. Etanol? Pola. Pola juga. Very good. Okey, pola molecule. Okey, good. Thank you. Okay, so sekarang kita dah tahu dia punya polariti. So kita tengok dia punya molecular mass dia ataupun molecular weight dia. So propane CH3CH2CH3. So C ada 3, 12 kali 3 campur dengan 8. 44. Dimethyl ether? Cuba kira. 46. Etanol pun 46, betul tak? Okay. Alright. So kita tengok kat sini. Untuk propane. Untuk propane saya nak tanya Najwa. Najwa, Najwa. Saya nampak Najwa macam on. Ada. So Najwa, saya nak tanya untuk propane, apa strongest intermolecular forces untuk propane? Sebab dia non-polar, so apa yang ada? Jawab dekat chat pun tak apa, saya boleh baca. Najwa? Dipole-dipole? Propane dia non-polar, Najwa? So dipole-dipole ke? Dipole-dipole kan between polar molecule. Okay. But good try, tapi dia bukan dipole-dipole. Sebab dipole-dipole tu between non-polar, between polar molecule sahaja. Okay. So yang ada hanyalah London dispersion forces. Okey. Okey, untuk dimethyl ether. Dimethyl ether dia punya strongest IMF dia apa? Dipole dipole. Dipole dipole. Okey, untuk etanol? Dipole dipole. Dipole dipole. Dipole. Pasti dipole dipole. Hydrogen bond. Hydrogen bond. Hydrogen bond. Okey. Hydrogen bond. Sebab tengok ni, kita punya hydrogen kita is covalently bonded to oxygen. Maksudnya dia boleh form hydrogen bond dengan oxygen of ethanol of another molecule. So maksudnya dia ada hydrogen bonding. So dekat sini kalau kita nak susun dia punya apa orang kata dia punya boiling point. Siapa yang paling lowest boiling point? Propane. So kita susun boiling point, kita boleh tahu okay. Propane, okay, dia punya boiling point is apa? Boiling point propane is lower than boiling point dimethyl ether is lower than
ethanol. So ethanol paling tinggi sebab dia ada hydrogen bonding. Okay, so sekarang ni soalan kita nak explain kan. So pertama, untuk Miss, boleh tanya kenapa itu dimethyl punya dia tak ada, dia kenapa dia bukan hydrogen bond? Siapa? Yang itu dimethyl. Okay. Alright, saya faham soalan awak. Kenapa dimethyl ether tak ada hydrogen bond? Betul tak, you? Ya. Yeah. Okay, so awak kena tengok balik. Apa maksud hydrogen bonding? Okay, hydrogen bonding maksud dia attractive force between hydrogen atom yang covalently bonded dengan NO atau F. So kalau kita tengok dimethyl ether, okay, dia memang ada hydrogen. Tapi hydrogen dia tak, dia tak bonded directly dengan oksigen. Dia bonded dengan karbon. So oksigen ni, dia tak ada hydrogen yang bonded dengan dia. So dia tak boleh kata ada hydrogen bonding. Sebab yang ini, dia ada hydrogen bonding sebab dia ada hydrogen yang covalently bonded dengan this oksigen. Maksudnya dia boleh form, between this molecule, dia boleh form hydrogen bonding. Tapi tak ini. Ini tak boleh form hydrogen bonding sebab tak ada hydrogen yang bonded dekat sini. You faham tak? Bukan itu hydrogen form between molecule punya meh? Mana? Ya, itu hydrogen bond bukan form between molecule punya. Dan yes, memang between molecule. Kalau okay, dimethyl ether dia punya all form hydrogen bond dengan molekul yang lain. Ya, tapi dia tak ada hydrogen, faham tak? Maksudnya dia punya molekul ni pun kena ada hydrogen, faham tak? Maksudnya dia ni tak ada hydrogen bonding lah, orang lain yang ada hydrogen bonding, faham tak? Okay, kalau awak tengok contoh-contoh yang kita ada kat sini kan. Okay, this molecule dia ada hydrogen bonded covalently dengan fluorine. Sama juga dengan ini. Hydrogen ni covalently bonded dengan nitrogen, ini pun bond dengan oksigen. Okay, so maksudnya molekul ini sendiri dia ada hydrogen yang bonded dalam, yang bonded directly dengan FO dengan N. Okay, bila dia ada hydrogen yang bonded directly dengan FO atau N, okay, dia boleh form hydrogen molecule between molecule dengan dia sendiri ataupun dengan orang lain yang ada yang FO dengan N juga. Tapi dimethyl ether ni, okay, dia tak ada hydrogen bonded dekat oksigen dia ni. Jadi kalau dia form kalau dia form bond dengan, apa orang kata, between dia sendiri dia tak ada hydrogen bonding. Okay, maksudnya dia sendiri tak ada hydrogen, tapi macam mana nak buat hydrogen bonding, faham tak maksud saya? Jangan cakap lah. Oh, dia tak bond dengan oksigen lah. Okay, kalau nak senang kan, nama dia hydrogen bonding. Maksudnya bila dia kata hydrogen bonding, molekul yang nak buat hydrogen bonding tu, dia sendiri kena ada hydrogen directly bonded dengan oksigen, fluorine ataupun nitrogen. Okay, macam yang ethanol ni. Okay, dia ada hydrogen directly bonded dengan oksigen. Okay, barulah dia boleh form hydrogen bonding dengan ethanol yang lain. Okay, tapi kita punya dimethyl ether ni, okay, dia tak ada hydrogen yang bonded directly dengan oksigen dia. Okay, jadi dia tak boleh form hydrogen bonding lah sebab awak kena tengok balik maksud hydrogen bonding tu. Faham tak? Faham tak? Faham dah. Faham tak? Ke awak kena paksa faham dengan saya? Faham. Okay, so kena tengok. Awak kena baca dia punya maksud hydrogen bonding tu. Okay, mesti between hydrogen atom yang covalently bonded dengan NOF in molecule and NOF of enabling molecule.
So sekarang ni kita punya dimethyl ether ni dia tak memenuhi syarat yang pertama tu. Dia tak ada hydrogen bonded directly to oksigen yang ini. So dia tak ada hydrogen bond. Okay. Jelas eh? Tutup case. Okay. Alright. So sekarang ni bila awak nak explain, okay sekarang ni yang pertama awak kena tulis dalam exam lah. Awak kena tulis yang inilah. Okay, dia punya macam ni. Okay, and then ini yang pertama. And then yang kedua awak kena bagi tahu dia punya susunan boiling point dia. Okay, lepas tu yang ketiga. Okay, yang ketiga. Okay, awak kena explain. Awak kena explain satu-satu. Okay, awak explain untuk, tak kisahlah awak nak explain untuk highest ke boiling point ataupun untuk lowest. Tapi biasanya orang explain yang highest dululah. So awak explain yang ini. Kenapa etanol ni dia ada highest boiling point? Okay, so awak explain. Okay, yang pertama, etanol ni dia ada highest boiling point. Okay. Because it can form hydrogen bonding between molecules. Okay, tu yang pertama. Okay, and then yang kedua, awak explain kenapa dimethyl ether ni dia ada higher boiling point dengan dari propane. Okay, so dimethyl ether has higher boiling point than propane because it has dipole forces. Oh sorry, kita kena beritahu dipolar bond. That's why dia ada dipole forces je eh. So dimethyl ether has higher boiling point than propane because it is polar molecule. Thus, it has stronger dipole forces. Okay. Whereas propane is nonpolar molecule and has only weak London dispersion forces. Okay, so jadilah awak explain untuk yang ini. Okay, so awak explain yang highest and then explain kenapa dimethyl ether is a higher boiling point than propane. Macam ni. Okay, so sama juga untuk yang B ni. Okay, kita kena explain untuk bromine, chlorine dengan iodine. Okay, tapi kalau kita tengok bromine, chlorine dengan iodine ni semua ni polar ke dia non-polar? Non-polar. Nasib baik betul. Kalau dia lagi jangan jawab salah, saya suruh salin semua soalan ni 50 kali. Okay, so dia non-polar molecule. Okay, tapi Cl2 bromine dengan iodine ni dia ada different molecular weight. So bila dia ada different molecular weight ataupun size, dia ada awak boleh tengok dia punya siapa yang ada stronger London dispersion forces, which has stronger London dispersion forces. Okay, so dekat sini between bromine, chlorine dengan iodine, siapa yang ada highest boiling point? Senang ni. Iodine lah kan? Okay, so iodine paling highest diikuti dengan? Bromine. And then paling lower boiling point is Cl2. Okay, so awak boleh explain lah kenapa. Okay, based on yang ini. Alright. So ini untuk soalan nombor 5. Okay, so soalan nombor 5 ni okey ke tak okey? Okey. Ada sesiapa yang tak okey ke? Okay, saya assume tak ada eh.
Okay. Alright. Next. Question number 6. Okay, yang ni kita boleh kata last question lah sebab soalan number 7 ni awak boleh buat sendiri dalam nota. Okay. Between butin dan juga wine butanol. So butin ni, okay, shape dia macam ni. So butin ni ada 4 carbon. Okay, so macam ni. Okay, so ni butin. Okay, basically dia adalah C4H10 lah. Okay, so one butanol, okay, ada 4 carbon juga. Okay, tapi dia ada OH. So ni one butanol. So dekat sini awak boleh tengok. Dia suruh Allah. Okay, test test. Okay, so dekat sini dia suruh kita compare solubility. So saya nak tanya awak semua. Okay, molekul mana yang boleh soluble dengan dalam water? Butanol. So dia soluble dalam water. Kenapa dia boleh soluble dalam water? Ada OH. OH. Sebab ada OH. So kenapa dengan OH ni? Boleh form hydrogen bond. Pandai. So dia ada OH. So dia boleh form hydrogen bonding. Okay. So kalau untuk butin ni. Butin ni soluble ke dia tak soluble? No. Insoluble. Okay, insoluble in water. Sebab dia tak boleh, cannot form hydrogen bond with water molecule. Okay. So macam tu, jawab-jawab. Okay, nanti awak buat ya, awak sendiri kan. Alright, so ni point yang awak kena ada lah. Alright. Miss. Yeah. Butanol. Kalau ikut viscosity kan, sampai bila yang alkohol dia boleh soluble dalam water? Dari untuk carbon 1 sampai carbon 5. Oh, okay. Okay, so carbon 6 tu makin besar dia, makin susah dia nak soluble dalam water. Nanti awak belajar dalam chapter alkohol dalam semester yang kedua. Okay? Okay. Alright, so basically soalan nombor 6 ni simple like this lah, tak ada masalah. Okay, so question nombor 7 ni dalam nota dah ada. Kenapa water is denser than ice? Dalam nota kita dah ada. Saya tunjukkan. Mana. Yang ini. Density of water compared to ice. So awak boleh explain one by one lah. Tak lukis pun tak apa, awak explain je. Okay, yang pertama awak cakap in ice, each water molecule bonded to four other H2O molecule through hydrogen bond, oriented tetrahedrally and extended in an orderly hexagonal arrangement. So yang kedua awak cakap, arrangement of water ni dia maximize the bonding between them and leads to an open structure with large space between molecule. Okay, so sebab tu water expand when it freeze. Okay, and then yang point terakhir, yang inilah. When ice melt, some of the hydrogen bond break and the water come closer together, the empty space lah. Awak explain je yang ini. Okay, so yang ini ada masih lagi yang tak faham ke? Kenapa ice less dense than water, liquid water? Siapa yang tak faham? Kalau tak faham, saya boleh explain lagi sekali one last time. Siapa-siapa yang tak faham, yang part ni, hari tu kita belajar. Boleh ada sekali. Boleh ada lagi sekali. Okay. So, awak faham yang ice water, okay, ice water, ice dia ada open space, open structure. Dia ada large spaces between dia punya structure tu. So bila dia ada large space, okay, dia punya mass per volume, maksudnya the number of water molecule per unit volume sikit. Okay, contohlah kita buat kotak dekat sini kan. Kita buat garisan kotak-kotak dekat sini kan. And garisan kotak-kotak tu dia represent satu unit volume.
So disebabkan molekul water ni dia disusun jarak-jarak, okay. Jadi jadi dalam satu unit volume tu dia ada sikit water molecule kan. So kalau kita susun, okay, kalau kita tahu formula density is equals to mass over volume. So kalau kita ada sikit water molecule, which mean kita ada less mass of water molecule. So bila mass sikit, okay, dalam satu unit volume kita ni, maksudnya density dia rendahlah, lesser than less denser compared to water. So kalau water, okay, bila ice tu dia melt, dia cair, okay, some of the hydrogen bonding ni dia akan break, okay, sebab dia bila dia form water, maksudnya dia absorb heat energy lah kan. Sebab tu dia boleh break the bond between the hydrogen bonding ni. So some of the hydrogen bonding dia dah break, okay. So bila some of the hydrogen bonding dia break, okay, sekarang ni jadi kita punya water molecule tu dia dah makin condong lah, dia dah tak ada large spaces ni. Okay, so kalau kita susun lagi dia punya, ikut dia punya grid ni, line punya grid ni, okay, satu yang kotak tu satu unit volume kan. So sekarang ni water molecule tu dia punya hydrogen bonding, some of them dah break. So water molecule makin lama makin dekat, closer towards each other. So dalam satu unit volume tu makin ada banyak water molecule. So bila makin banyak water molecule, so density mass over volume, lagi banyak water molecule, mass lagi besar per satu unit volume, so density dia higher. So that is why water molecule, liquid water molecule, liquid water is denser compared to ice punya water. Boleh faham tak? Boleh. Boleh. Boleh, eh? So basically yang penting yang ini lah. Sebab water molecule yang liquid tu dia punya mass per unit volume dia is higher than ice. Sebab tu dia liquid water is denser compared to ice. Okay. So itulah untuk explanation soalan nombor 7 basically. So yeah. So soalan nombor 8 saya dah explain hari Isnin hari tu. Okay, so kita tak sempat nak bincang soalan objektif. So soalan objektif ni saya akan buat dalam bentuk, saya akan buat dalam bentuk quiz is, nanti awak jawab boleh? Boleh. Awak dah sempat jawapan. Boleh. Okay. Alright. So I think next time untuk soalan objektif kan, kalau yang saya tak sempat nak discuss tu lah kan, saya akan transfer dalam bentuk quiz is. Nanti awak boleh buat. So nanti awak boleh terus dapat jawapan dan juga explanation kat situ. Okay. So I think kita stop sampai sini. So sorry sebab saya extend masa sikit. Thank you for willing to join the class lah, walaupun lambat kita habis. Alright, so thank you very much. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.